sekarang ni saya tengah pakai makeup. Saya nak tengok Mat Kai test cuba betul ke Atomy Deep Cleanser ni boleh tengah pakai makeup. Saya ada foundation, saya ada eyeliner, saya ada mascara. So saya nak tengok boleh ke betul ke dia boleh tanggalkan. Boleh tanggalkan makeup sekali, cuo. Okay, serious, jimat. See.